kita kena akui bahawa banyak beban diambil oleh peringkat persekutuan. Dan apabila banyak beban pengurusan dan pentadbiran negara dan negeri ini dibuat oleh persekutuan, maka ada sebabnya mungkin pulangan ataupun kutipan cukai dan juga kutipan pendapatan daripada negeri-negeri di Malaysia ni banyak yang mengalir ke persekutuan. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 109 Keluar Sekejap bersama saya Syahril Hamdan. Dan saya KJ. KJ, saya melihat gambar KJ telah beraksi di Power Man. Adakah KJ power? Sebab saya tahu KJ is a man. Ya, saya man dan saya power. Justru saya Power Man. Okay. Nama acara tu Power Man. Yeah. So Power Man ni dia duathlon lah. Duathlon ni dua acara. Larian, kayu basikal dengan larian. So run, bike run. Run tu kena buat 2 kali. So ada 2 kategori. Satu Powerman Classic, 10 km, 60 km dan 10 km. Yang itu saya buat pada tahun 2019. Tapi kali ni saya buat Powerman Short. Dia 5:35. Oh, kenapa KJ downgrade kepada kategori anak-anak? Dah tua dah. Oh, okay. Dan saya nak jadi pacer tahun ni. Kerja saya pacing. So saya tak berlumba tahun ni, saya membantu jadi pacer. Baik. Okay. Saya pace sahabat Syaril jugalah. Ya, saya nampak gambar. YB Akmal. Ya, macam mana dia? Dia okey. Okey, dia berjaya untuk menamatkan dalam tempoh yang boleh dibanggakan boleh diterima. Ya. Baik. Saya nampak kawan-kawan kita yang lain pun ramai juga yang terbabit. Ramai yang bila bertemu dengan saya tanya Syahril mana, Syahril tak ambil bahagian ke? Syahril tak berlari dan Syahril tak suka naik basikal. So saya problem sikit pun ada menyebarkan fitnah jugalah Syahril. Ya, itu? Kita ada Adamas, agensi anti-doping Malaysia. Saya kata Syahril dalam senarai Adamas dan tak boleh mengambil bahagian dalam acara-acara sukan. Jadi fitnah Dudiana itu disebarkan. Disebarkan. Dengan bangga ni. Baik. Ya. Tahniah KJ anyway. Banyak topik kita nak bincang pada episod kali ini. Ya. Mungkin kita mulakan terus. Ya. Kita mulakan terus. Banyak sebenarnya. So tak nak kurangkan kita punya small chat sikit pada awal episod ini. Topik pertama, topik yang paling panas, 335. soal penyasaran subsidi. Ya. Subsidi diesel yang mana kerajaan telah menetapkan harga runcit bahan api diesel pada harga RM3.35 seliter bermula daripada jam 12.30 malam hari Isnin iaitu semalam. Ya. Dan pengumuman itu dibuat pada hari Ahad. Jadi dibuat pada tempoh yang agak singkat untuk apa-apa persiapan berlaku. Tetapi ini adalah keputusan kerajaan yang telah pun mengundang pelbagai reaksi daripada semua pihak. Dan kita dah bincang perkara ni banyak kali KJ. Secara umumnya saya rasa kedua-dua kita menyokong penyasaran semula, rasionalisasi apa sahaja istilah yang digunakan untuk memastikan bahawa subsidi sekarang ni lebih bersasar. Adakah KJ merasakan pertama pelaksanaan itu dan pengumuman itu dibuat dengan sebaiknya? Dan kedua, adakah KJ merasakan pelaksanaan iaitu melalui skim Budi Madani memberikan RM200 kepada pihak yang layak adalah mekanisme yang terbaik untuk sasaran subsidi ini? Jawapan ringkas ya. Kedua-duanya. Ya, sebab di KS dan sebelum KS pun saya berpendapat bahawa langkah penyasaran subsidi itu wajar dibuat. Ini adalah untuk menyelamatkan kedudukan fiskal negara. Kita tahu bahawa negara menghadapi masalah kewangan, kemampuan untuk membiayai projek-projek besar, projek rakyat disebabkan kedudukan kewangan yang mana pendapatan kita tidak optimum. Pendapatan itu mesti datang daripada somewhere dan daripada kita naik terlalu banyak cukai, salah satu cara dia adalah untuk kita menyasarkan subsidi kita. Maksudnya subsidi masih lagi diberi tetapi diberi hanya kepada mereka yang kerajaan rasa layak menerima. Sebab itu kita ada budi individu, budi agri commodity. Kita ada sistem kawalan diesel bersubsidi untuk kenderaan pengangkutan awam seperti bas sekolah, bas ekspres, ambulans, bomber, semua kekal pada 188 seliter.
ada sistem kawalan diesel bersubsidi SKDS 2.0 yang menggunakan fleet card bagi kenderaan logistik yang berkelayakan untuk membendung kesan terhadap harga barangan pengguna. Itu ditetapkan pada RM2.15 1 liter. Jadi memang inilah cara yang sepatutnya dibuat. Sama ada kenaikan ni dibuat sekaligus ataupun berkala, saya rasa untuk diesel ni tidak ada masalah untuk kita buat sekaligus sebab pengguna diesel pun tak ramai berbanding dengan petrol. Mungkin petrol nanti bila nak dibuat petrol nanti ia tak boleh dibuat sekaligus. Sebab kalau tak silap saya RON 95 sekarang ini di pam adalah RM2.05 1 liter. Kalau tak ada subsidi, terus buat macam langkah diesel ni, terus naik ikut harga pasaran, dia akan melebihi RM3 1 liter dan itu akan ada kesan yang besar lah. Even if ada sistem macam budi dan sebagainya, itu akan memberi kesan yang agak besar kepada ekonomi negara. So untuk petrol yang belum lagi diumumkan, I'm wondering mungkin caranya adalah buat secara berkala, tapi ada juga yang kata kalau buat secara berkala maknanya naik daripada 205 ke 230, lepas tu ke 250 ke 270, itu akan menyebabkan kenaikan harga barang beberapa pusingan. So ada juga pandangan begitu. Tapi secara keseluruhannya saya rasa kenaikan harga diesel dengan langkah untuk menyasarkan subsidi ini adalah sesuatu yang kita boleh terima dan cara pelaksanaan itu juga saya rasa adalah cara yang boleh diterima. So KJ, tambahan saya mungkin 2 poin. Pertama ialah soal naratif komunikasi itu sendiri. Mungkin selain daripada kerajaan mengatakan bahawa yang kena kesan ini hanyalah mereka yang kaya, hanyalah mereka yang berada dan orang biasa tidak akan terkesan. Mungkin naratif itu boleh ditambah baik, cadangan saya, untuk menyebut juga ini bukan penyasaran subsidi semata-mata. Ini adalah penyasaran semula perbelanjaan kerajaan ke arah macam KJ katakan tadi, ke arah benda-benda yang lebih baik ataupun lebih produktif. Dan saya rasa naratif ini mungkin belum lagi sampai ke bawah kerana kita nak bagi orang tahu bukan hanya kita hilang sesuatu atau mungkin ada harga naik sikit, tetapi kita akan dapat yang lebih. Kita akan dapat melalui perbelanjaan yang lebih produktif, sekolah ke jalan ke apa benda ke. Jadi benda-benda ini saya rasa mungkin itu boleh diceritakan supaya rakyat pun rasa macam I get something. Yeah, because subsidies like taxes have to be progressive, right? Betul. Yeah. Kedua ialah mungkin dalam soal pelaksanaan, dan saya sangat menyokong cara pelaksanaan Budi Madani ni jelas. Cuma mungkin kena pantau dan cakna sebarang kemungkinan, sebarang keciciran. Ada yang tak dapat. Ada yang tak dapat. Contoh, katakanlah kita fikirkan, kita tahu ada budi untuk individu, ada untuk petani, pesawah dan sebagainya. Tapi contoh kalau seorang yang menjadi pengusaha padi, bendang, mungkin dia pakai harvester tu. Katakanlah dia ada 2 atau 3 harvester. Dan menggunakan harvester itu dia dapat RM200 hanya untuk satu. Kerana dia bukan cukup besar dan dia bukan satu syarikat yang ada fleet card. Sebab saya rasa rakyat tahu ada 2 jenis kan. Satu dapat RM200 ataupun dapat fleet card. Fleet card boleh terus dapat harga yang subsidized. Tetapi mungkin seorang pengusaha yang ada 2-3 harvester ini, mungkin dia tidak jatuh dalam fleet card punya segmen. Adakah dia hanya dapat RM200 kerana dia hanya boleh layak atas satu saja. So those are things, so itu adalah situasi yang mungkin ada sedikit keciciran. Yang saya suka melihat kenyataan Menteri Kewangan 2 yang mengatakan bahawa kalau ada sesiapa yang merasakan bahawa 200 ni tidak cukup, boleh hubungi Kementerian Kewangan. Jadi nampak ada flexibility dan ada keanjalan di peringkat kementerian untuk mengakui, mengiktiraf bahawa kita plan macam mana pun KJ, akan ada selepas pelaksanaan tu akan adalah kes-kes terpencil. Kita harapkan terpencil yang sekurang-kurangnya boleh dilihat semula sebarang intervensi yang datang selepas itu. Jadi itu 2 poin saya. Satu dari segi naratif yang lebih positif, bukan hanya defensif, dan kedua soal sentiasa memastikan tidak ada keciciran ataupun kalau ada pun kecil dan diperbetul dengan segera. Okey, pujian dah selesai. Boleh start ni.
Okay, teruskan. Okay, alright. Apa yang KJ tak suka? Okay, kita dah selesai dengan pujian. Maknanya okay, kita setuju dengan polisi ni dan pelaksanaan dia setakat ini nampak okey lah ya. Saya nak sentuh tentang reaksi umum lah. Reaksi umum. Macam biasalah reaksi umumnya bila kita naik harga minyak ni tak ada orang suka. Ya, walaupun kita faham kenapa rasional dia, walaupun ada langkah-langkah untuk membendung kesan kenaikan ini dari segi budi dan juga bantuan yang diberi daripada MOF iaitu sistem kawalan diesel bersubsidi dan sebagainya. Tapi ialah hari ini kerajaan berhadapan dengan kecaman yang agak besar lah. Dan sebahagian daripada kecaman ini adalah daripada orang yang sengaja tak nak faham langkah-langkah kerajaan. Kerajaan dah buat benda yang saya rasa boleh diterima, bagus. Tapi ada yang tak nak terima lah. Ini boleh dikatakan penyokong parti pembangkang dan sebagainya. Okey, kita terima. Dan mereka akan menganjing kerajaan dalam media sosial, tak apa. Tetapi ada orang biasa yang saya rasa mereka tidak ada, tidak tebal lah sokongan mereka kepada mana-mana parti politik. Orang fansiter yang kutip dan yang cari semula kenyataan-kenyataan yang dikeluarkan oleh PMX dan juga menteri-menteri kanan beliau, terutamanya Menteri Ekonomi, tentang kenaikan harga minyak ni, ya. Dan mereka post balik benda-benda ni, dan benda ni menjadi sesuatu yang susah untuk dijawab. Dia boleh jawab kenapa keperluan dia buat hari ni, dan kita salute PMX sebab beliau ada iltizam politik untuk melaksanakan kerja yang kerajaan sebelum ni menangguhkan, ya. Tetapi mereka juga kena hadap lah semua kritikan ni, sebab waktu mereka berada di dalam pembangkang, tidak berada dalam kerajaan, macam-macam mereka cakap tentang penyeludupan subsidi lah. Bila kerajaan lama buat perbandingan harga diesel dan minyak Malaysia dengan negara-negara ASEAN yang lain, kata benda ni tak relevan lah, jangan buat perbandingan dengan negara yang tak ada minyak. Kita ada minyak yang berkualiti tinggi, kita negara pengeluar minyak dan sebagainya. Dan benda ni bukan benda yang lama, ya. Ramai yang menganjing PM, kata kalau saya jadi PM harga minyak akan turun. Dan penyokong-penyokong PH semua kata ini adalah janji lama yang tak diulangi baru-baru ini janji 10 tahun lepas dan sebagainya, tetapi tidak dibuat baru-baru ini. Tetapi kita boleh tunjuk selewat pilihan raya umum yang lepas, masih lagi juga PMX keluarkan kenyataan bahawa saya jadi PM nanti harga minyak akan turun lah. So bagi saya kena hadap lah. Jangan komplain, jangan jadi victim, saya dikecam, ataupun jangan serang orang, jangan gaslight orang. Sebab awak dulu bila pembangkang cakap macam-macam, macam hero lah, macam menang hari ni semua benda akan jadi free. So bila dah jadi kerajaan, dah tahu buat kali pertama dalam hidup awak menjadi seorang manusia yang bertanggungjawab. Jadi kena hadap lah dengan PMX. Tak apalah, dia pernah jadi menteri dulu, tapi menteri-menteri lain ni tak pernah jadi manusia yang bertanggungjawab. Sekarang ni baru jadi manusia yang bertanggungjawab, baru tengok dalam bilik mesyuarat kabinet tu, baru tengok keadaan sebenar kedudukan kewangan fiskal negara, dan mereka berdepan dengan kecaman. You just have to face it lah. I mean, don't complain. Benda ni adalah sesuatu yang perlu dilalui, dan kami di KS, kami akan sokong dasar tersebut, tapi don't complain, because dulu anda cakap macam-macam, dan hari ni ludah itu jatuh pada muka, dan just sapu je lah. And secondly, ini lebih serius. Saya nak cakap sikit lah tentang KPDN ni. KPDN, apa ni? Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan HEP, Hal Ehwal Pengguna. Kementerian ni dia banyak nama, diikut Perdana Menteri ada KPDN, HEP, lepas tiba-tiba kos sara hidup, whatever lah, but that ministry yang diterajui oleh Yang Berhormat Saudara Amizan. So sekarang ni KPDN, HEP kena banyak buat kerja lah, ya, banyak buat kerja, pastikan bahawa tidak ada kenaikan harga barangan secara melampau, ya. Dan dalam hal ini hari ni, iaitu 2 hari, hari ni hari Selasa, hari Rabu. Hari Selasa. Hari ni hari Selasa. Hari ini 1 hari selepas diumumkan ataupun dilaksanakan kenaikan harga diesel, dah ada
dah ada bunyi daripada beberapa sektor ekonomi yang menyatakan bahawa akan ada kenaikan harga. Dan Timbalan Menteri Fauziah Saleh pun dah keluarkan kenyataan syarikat tunda kenderaan, ni towing dah kata akan ada kenaikan. Bahan binaan pun dah kata akan ada kenaikan. Dia kata syarikat tunda kenderaan, bahan binaan jangan keterlaluan naikkan harga. Itu statement. Ya, tetapi penguatkuasa dan juga pegawai-pegawai kementerian-kementerian yang berkenaan, sama ada KPDN HEP ataupun Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup ataupun MITI yang terlibat dengan industri kena turun lah. This is the time untuk memastikan bahawa tidak ada kenaikan harga yang melampau, yang tidak setimpal dengan kenaikan diesel ni, Syaril. Okey. Ya. Baik, tak ada tambahan daripada saya dalam hal ini. Okey. Okey, kita pergi ke tajuk seterusnya. Yep. Tajuk seterusnya yang dipersiapkan oleh tim KS. Ya. Berkaitan dengan bersih. Apa yang tim KS nak kita bincang pasal bersih ni? Bersih telah memberikan markah gagal F kepada Putrajaya berhubung pelaksanaan reformasi pilihan raya. Reformasi pilihan raya merupakan salah satu daripada 10 tuntutan bersih terhadap kepimpinan PMX. Tuntutan tersebut telah diserahkan kepada beliau pada Februari tahun ini. Dan sekarang ini pengurusi bersih Faizal Abdul Aziz menyatakan bahawa tidak ada pembaharuan yang dilihat dari Kerajaan Madani pimpinan PM. Bersih bersedia mengadakan demonstrasi bersih 6 secara besar-besaran. Ini berbanding demonstrasi kecil kot tempoh hari. Sebelum habis penggal pentadbiran. Ada 3 tahun lagi lah. Habis penggal pentadbiran jika agenda reformasi ini tidak dilaksanakan. KJ, bersih ni masih ada relevance ke? Dalam keadaan kerajaan yang memimpin Malaysia ni adalah kerajaan yang disukai oleh penyokong bersih. Menariknya, selepas bersih memberi markah gagal kepada Putrajaya berkenaan dengan reformasi institusi dan pelaksanaan reformasi pilihan raya, ada 2 wakil daripada kerajaan, dia tak adalah pemimpin senior, tetapi namun demikian mereka masih lagi daripada kerajaan ni, seorang daripada DAP kalau tak silap dan seorang lagi adalah daripada UMNO, yang kata bersih yang tak relevan. Ya, so bersih bagi markah F kepada Putrajaya dan wakil Putrajaya kata bersih sendiri tak relevan. Right. So tak kisahlah you punya scoring tu. Tak kisah you punya scoring. But saya rasa dalam sebenarnya ada satu forum. Benda ni di markah ini diberi sewaktu pembincangan di dalam satu forum di mana sahabat kita Ong Kian Meng juga telah memberi markah. Betul markah E? E. Dia up sikit lah daripada bersih. Dia tak bagi F, E. E ni lebih baik daripada F kot. Ya. So dia bagi E kepada bersih. Of course Saifuddin Abdullah, iaitu ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu, bekas Menteri Luar juga telah memberi markah F. Macam ni lah Syaril. Saya tak nak cakap lah tentang bersih ni adalah pro Madani ke tidak. Tetapi apa yang saya rasa adalah kerajaan, PH, BN, dia tak boleh ketepikan CSO macam tu. CSO ni Civil Society Organisation ataupun NGO. Macam mana pun kita pandang serong kepada bersih ni sebagai ialah bersih ni outpost CSO PH kan. Tetapi dia ada poin-poin yang valid, ya. Dia nak minta supaya benda-benda tertentu dilaksanakan. Contohnya tuntutan mereka pelantikan pengurusi SPR yang telus. Sekarang ni ada kekosongan pengurusi SPR. Mereka nak minta supaya dapat ada langkah moratorium tindakan DNAA, pemodenan Akta Kesalahan Pilihan Raya, Akta Penggal Tetap Parlimen. Ada benda yang kita boleh setuju, ada benda yang kita boleh bincang, ada benda yang kita sokong. So saya rasa tak perlulah kata bersih ni tak relevan. Dan bersih juga sedang menjalankan tugas mereka, dan saya rasa bila CSO ataupun Civil Society Organisation NGO yang terlibat dalam isu seperti reformasi kepada institusi, kepada pembaharuan terhadap undang-undang pilihan raya dan sebagainya, mestilah kita dengar sebagai kerajaan. Jangan kita angkuh dan kata mereka tidak relevan. Saya minta tambahan KJ, selain daripada bersih ni ialah nada yang diambil oleh kerajaan terhadap sebarang rating, ranking yang mungkin tidak mesra kepada mereka.
saya nak ingatkan semua bahawa dalam dokumen favourite saya yang tak ada orang lagi ambil pot kecuali Syahri Hamdan je nampaknya ambil pot dalam KS ni, iaitu Madani, iaitu dokumen Madani Economic Framework ni, kerangka Madani yang ada 7 KPI. Saya nak ingatkan bahawa beberapa KPI ni adalah bergantung kepada ranking pihak ketiga. Contohnya KJ ingat tak, salah satu daripada KPI Madani adalah untuk menjadi pihak ataupun peringkat ranking ke-12 tertinggi dalam Global Competitiveness Index. Ini adalah Competitiveness Yearbook IMD yang diwujudkan oleh pihak ketiga. So Global Competitive Index kita nak jadi nombor 12. Madani juga ingin memastikan kita dalam kedudukan 25 tertinggi dalam Human Development Index UNDP. Kerajaan Madani juga mahukan kita menjadi kedudukan 25 tertinggi dalam Corruption Perception Index. So ini adalah indeks-indeks dan ranking-ranking yang dibuat oleh pihak ketiga. Bila World Press Freedom punya indeks tak berapa cantik beberapa minggu lepas, seolah-olah ditolak tepi. Ini bukan ranking yang penting ataupun bukan gold standard. Samalah juga dalam kali ni, walaupun Bersih memberikan ranking yang tak sedap pada kerajaan, bila dah menjadi kedudukan ataupun posisi kerajaan untuk ambil beberapa rating-rating pihak ketiga sebagai kerangka untuk menjadi kayu ukur kejayaan pentadbiran itu sendiri, dia tak bolehlah menolak apabila pihak ketiga memberikan ranking yang tak berapa seronok kepada mereka. Jadi itu saya rasa konsistensi yang wajar adalah, sama ada institusi itu, CSO itu, entiti itu adalah dalam negara maupun luar negara. Ya, betul. Okey, kita break seketika dan kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 109 KS. Keluar sekejap. Syahril, pada 9 Jun, 2 hari yang lepas, hari ini rakaman hari Selasa 11 Jun, pada 9 Jun hari Ahad, Pemangku Sultan Johor Tengku Mahkota Ismail telah pun mengadakan satu sesi podcast, tapi bukan dengan KS, podcast di Johor. Podcast / town hall lah. Sebab ada crowd yang ramai yang hadir, dan podcast ataupun sesi ini telah pun mendapat liputan yang luas disebabkan beberapa perkara yang telah pun disebut oleh TMJ, Pemangku Sultan Johor. Kita nak sentuh dua. Kita pergi kepada yang pertama dulu. TMJ telah sebut mencadangkan parti politik baru, Gabungan Bangsa Johor, ditubuhkan untuk menjamin kepentingan negeri, ya, dan kita boleh dengar klip dia di sini. Kita ada potensi. We are covered from Straits of Malacca all the way to South China Sea. Kita the most southern gateway tip to Asia. Pintu masuk. So this is where, kalau kita nak tengok, orang kata potensi negeri Johor ni memang hebat. Tetapi apa yang lebih hebat, apa yang baik bagi saya, dia keputusan mesti dijaga dan dibuat oleh orang Johor. Bukan federal yang diktate nasib kita. Kita diktate apa kita perlu. Saya bagi contoh kepada semua orang Johor. Awak tengok negeri Sarawak hari ini, macam-macam bagian dia dapat daripada kerajaan federal. Pasal apa? Pasal apa? MSCC3. MSCC3 punya penjara. Pertama sekali saya kena minta maaf dengan Datuk Menteri. Saya kena minta maaf dengan ahli-ahli politik daripada mana-mana parti. Kerana dekat Sarawak yang berkuasa adalah parti Sarawak sendiri. Betul? Betul. Di Johor ada PKR, ada DAP, ada UMNO, ada PAS, macam-macam. Kenapa awak tak buat gabungan bangsa Johor je? Awak tadi kan negeri Johor. Setuju tak setuju? That's the best way. Apabila awak bergabung, apabila awak bersatu, suara anda federal tidak boleh lagi pekakkan telinga. Because you be the kingmaker, betul? Bukannya kita nak buat rusuhan, bukannya kita nak melawan dengan kerajaan ataupun nak menjatuhkan mana-mana parti politik. Tidak. Cuma kita nak negeri Johor ni, we want our rights. Kita nak keperluan kita.
So kita tak nak lagi, itu yang saya cakap, sampai bila negeri Johor ni nak jadi pengemis. Benda diberikan bila nak election. Lepas habis election semua pekak telinga. Hilang. Sampai bila? So apa-apa pun tujuan, awak semua pun boleh berfikir. Fikir sendiri. Boleh bincang dengan kawan-kawan, ahli keluarga, orang-orang yang kita sayangi. Kalau ada gabungan bangsa Johor, senario politik, senario kepentingan dan pembangunan negeri adalah keputusan anda semua, bukan orang lain. Itu saya punya pandangan lah. Tetapi terpulang, saya hanya boleh menasihat atau memberi pandangan. So Syaril, sebelum kita pergi ke yang kedua, iaitu Johor sebagai rakan kongsi, itu lebih rumit. Mungkin nak bincang sikit tentang cadangan TMJ untuk menubuhkan satu parti, ya. Dan saya tengok benda ni tak adalah luar biasa sangat, sebab Sarawak pun ada gabungan Parti Sarawak, Sabah pun ada GRS, Gabungan Rakyat Sarawak. So sekarang ni dah ada cadangan daripada TMJ untuk buat gabungan Bangsa Johor, Parti Gabungan Bangsa Johor. Apa pandangan Syaril? Pandangan saya bukan soal boleh tak boleh, tapi ni soal semangat kenegerian yang semakin menebal. Mungkin kalau tak di semua negeri, tapi di sebilangan negeri dalam negara kita lah. Dan tentu Sabah dan Sarawak ada status yang istimewa, dan mungkin itu boleh diterangkan, dijelaskan sebagai satu perkara yang lain daripada negeri-negeri yang ada di Semenanjung. Pun begitu, saya lihat seolah-olah ada kemungkinan ataupun ada trend di mana kalau semua negeri nak merasakan bahawa kesetiaan pertama mereka adalah pada negeri dan bukannya kepada negara, Malaysia, apa yang akan berlaku kepada model negara Malaysia kita itu sendiri, KJ? Sebab selama berdekad-dekad kita merdeka ni, kita memang satu negara yang sentiasa perlu mengurus kemajemukan, ya. Selalu kita cakap soal kemajemukan kaum, kemajemukan agama. Kalau kita masukkan lagi atau akan ditambah lagi satu lagi dimensi kemajemukan untuk diurus, iaitu perbezaan dan kesetiaan kepada negeri, dan persoalannya adalah model Malaysia itu sendiri, apa sebenarnya yang kita nak bawa untuk masa depan. So saya rasa ni bukan soal boleh tak boleh, ya. Kita tahu di negeri-negeri tertentu macam KJ kata dah ada gabungan parti. So if it happens, it happens. But saya bercakap ini dalam konteks bahawa saya adalah seorang yang Malaysian first lah. Dan benda ni saya pernah cakap dulu pun. Saya rasa macam benda tu adalah penting untuk saya. Dan saya harap ada juga semangat untuk ada mencurahkan kesetiaan dan identiti itu banyak berpaut kepada negara Malaysia. Tapi itu pilihan saya lah. Ya, saya rasa pandangan Syaril tu pandangan yang saya juga berkongsi. Saya lebih melihat kepada aspirasi nasional, aspirasi kenegaraan. Tetapi juga tidak salah untuk, sebab dalam demokrasi, kalau ada yang nak tubuhkan parti berdasarkan kepada negeri, ya, Sabah dan Sarawak lain daripada tanah-tanah negeri-negeri tanah Melayu. Tetapi ini bukan perkara yang saya rasa boleh dihalang dan perlu diuji dalam arena demokrasi. Sama ada dapat pengikut ataupun tidak, dapat sokongan ataupun tidak. Sebagai contoh, ya, saya tahu mungkin perbandingan ni tidaklah perbandingan yang sempurna, tetapi di India, Narendra Modi, Perdana Menteri India, dia tak cukup majoriti parti BJP. Jadi dia terpaksa dapat sokongan daripada dua parti, satu parti daripada Andhra Pradesh, satu parti daripada Bihar. Dua-dua parti itu regional parti, parti yang mewakili negeri mereka ataupun province mereka. So memang provincial party ni wujud di demokrasi-demokrasi lain. Sama ada benda ni akan menjadi sesuatu yang menjejaskan keharmonian negara ataupun kesatuan negara itu, ia akan diuji di peringkat demokrasi, ya. Cuma saya nak ingatkan kepada pendengar dan penonton keluar sekejap satu fakta yang saya rasa menarik dan maybe ironic lah dalam hal ini. UMNO, Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu, ditubuhkan pada tahun 1946 di Istana Besar Johor. Untuk menyatukan orang Melayu. Sebab sebelum ada UMNO ni, orang Melayu dia berpecah.
kepada negeri, kepada suku bangsa, ada yang Jawa, ada yang Banjar, ada yang Minang, ada persatuan-persatuan mereka dan juga ada persatuan-persatuan berdasarkan kepada negeri. Jadi ialah itu semangat UMNO yang asal adalah sebagai wadah yang menyatukan orang Melayu supaya orang Melayu ni boleh bercakap dengan satu suara saja untuk menentang Malayan Union, untuk menuntut kemerdekaan dan selepas itu untuk mengisi kemerdekaan yang kita kecapi pada tahun 1957 dan pembentukan Malaysia pada tahun 1963. Jadi saya faham bahawa memang ada state interest, tetapi saya juga memahami bahawa kalau kita tengok kepada semangat asal UMNO itu, ia adalah lebih kepada menyatukan orang Melayu dalam konteks juga menyatukan rakyat Malaysia sebab dibentukkan perikatan bersama dengan MCA-MIC, dibentukkan juga Barisan Nasional pada tahun 74 untuk menggantikan perikatan yang sedia ada. Jadi boleh ditubuhkan parti, tak ada masalah sebab itu adalah sesuatu yang dibenarkan. Boleh diuji di pentas demokrasi ataupun di arena demokrasi. Siapa nak undi, mungkin selepas ini akan ada juga parti aspirasi Kedah ataupun parti rakyat Kelantan dan mereka nak uji. Tapi kita tengoklah dari segi sama ada benda ni akan mendapat sambutan daripada rakyat ataupun tidak, sebab kita dalam demokrasi dan kita dalam we are perlembagaan kita constitutional monarchy, ya, demokrasi. Kedua, ini lebih menarik. Ini TMJ sebagai pemangku Sultan Johor, dia minta supaya kerajaan tengok dari segi perkongsian, ya, sebagai rakan kongsi yang setara dengan kerajaan persekutuan dan bukan sekadar sebuah negeri dalam persekutuan. Beliau juga berharap pada masa yang akan datang sekurang-kurangnya 20-30% hasil daripada hasil negeri akan kembali ke Johor. Kita boleh tengok klipnya. So, sentimen kalau boleh, ini bagi pandangan saya ataupun nasihat ikhlas saya lah. Sentimen kalau boleh jangan kita ikut-ikut dengan negeri lain ataupun tempat-tempat luar negeri Johor, kerana tak ada kena-mena dengan kita. Satu, tak ada kena-mena dengan kita. Nombor dua, tak membawa apa-apa manfaat pun kepada kita. Setuju. Tetapi anak Johor harus berfikir dengan cara rasional apa yang bagus untuk negeri, apa kepentingan negeri. Now, apa yang saya akan cakap pada hari ini, orang kata boleh kata kuat hangat lah. Tapi ia melibatkan kepentingan, agenda dengan what does the state benefit. Saya bagi contoh. Sampai bila negeri Johor nak jadi pengemis? Betul juga. Sampai bila negeri Johor nak jadi pengemis? The system dalam federal government daripada dulu sampai sekarang kena berubah. Setuju. Because Johor it does not belong to Malaysia. We are partners. So you have to start treating us like partners. Takkanlah contoh saya terpaksa bersuara berkenaan dengan hospital. 6 tahun saya bersuara pasal hospital, barulah nampak bayang hospital di Pasir Gudang yang baru dan Sultanah Aminah nombor 2. Tetapi benda tu makan 6 tahun untuk saya konsisten menyampaikan hasrat tu kepada kerajaan persekutuan. Apa kekangan dia sebenarnya, Tunku? This is where, kalau bagi pandangan saya, pada masa akan datang, dengan budi bicara ataupun kalau kita boleh cakap dengan kerajaan federal, at least biarlah 20% ataupun 30% cukai negeri duduk di bumi Johor. Setuju. Kita bagi 100% kepada federal government, 48 bilion ataupun 49 bilion satu tahun. Dia pulangkan balik kepada kita 1.4 bilion. Macam mana nak jaga semua rakyat dengan 1.4 bilion? Dengan jalan raya yang tak begitu bagus, kekurangan hospital, sistem pendidikan. Sampai bila nak macam ni? Setuju. Betul? Betul.
Okey, Syaril, di sini kita saya beginilah Syaril. Saya rasa kita dalam sistem federal. Sistem federal kita, Sabah dan Sarawak kita lihat sebagai kes yang mana Sabah dan Sarawak ini ada Akta Malaysia, Malaysian Agreement, Perjanjian Malaysia, ya. Dan memang jelas di bawah Malaysian Agreement itu ada beberapa hak dan kelayakan yang perlu diberi kepada Sabah dan Sarawak. Untuk negeri-negeri lain semua adalah negeri-negeri Semenanjung Tanah Melayu, ya, yang merdeka pada tahun 1957. Waktu kita bentukkan Malaysia pada tahun 1963, ia sebut bukan negeri-negeri tetapi Semenanjung Tanah Melayu dengan Sabah Sarawak. Jadi semua negeri di sini adalah sama. Dan poin yang saya ambil daripada apa yang disebut oleh TMJ itu adalah kerajaan persekutuan perlu bagi kepada negeri Johor dan semua negeri apa yang adil kepada mereka. That's a fair point. Maksudnya semangat federalisme. Federal government mestilah tidak memusatkan terlalu banyak kuasa dan duit di pusat, di Putrajaya, tetapi dengan lebih adil agih kepada negeri-negeri, iaitu salah satu daripada negerinya adalah Johor. Of course, sebagai pemangku Sultan Johor, dia akan cakap dari konteks Johor lah. Kita tak salahkan, memang patut pun dia cakap daripada konteks Johor because he's the ruler of Johor. Dan saya rasa kerajaan Madani perlu ambil serius titah ini tentang kepentingan negeri-negeri. Saya suka lihat ini sebagai kepentingan negeri-negeri daripada just from the context of Johor. Saya rasa tak ada siapa yang akan menolak semangat itu untuk pastikan bahawa semangat federalisme yang ada di Malaysia ini tidak meminggirkan kepentingan negeri. Cuma kita juga, saya fikir, kena akui bahawa model federalisme dalam Malaysia adalah berbeza daripada misalnya di Amerika Syarikat. Sebab saya sebut Amerika Syarikat ni, saya rasa Pemangku Sultan ada bagi contoh. Dia kata, tuanku sebut bahawa kalau di Amerika Syarikat bukan semua benda dibuat oleh Washington DC, tapi di Amerika Syarikat dan juga di negara-negara lain yang menggunakan model federalisme yang lain daripada Malaysia, negeri mungkin ada banyak juga peranan dia. Misalnya di US, polis, state police di peringkat negeri. Soal perundangan pun, kita kat Malaysia ni pendakwa raya, AG kita tahu seorang je. Tapi di Amerika Syarikat dia state AGs. Jadi benda itu pun diuruskan oleh negeri. Soal penjara pun ada penjara negeri. Tapi perbelanjaan negeri pun besar lah dalam hal-hal tertentu. Misalnya di Amerika Syarikat, saya rasa saya baca hari itu bahawa banyak juga state revenues ni yang dibelanjakan terhadap pendidikan dan kesihatan. Tapi state revenue ni, pendapatan kerajaan negeri ni datang dari mana? Cukai. Maknanya di Amerika Syarikat ada cukai pendapatan dan cukai even saya rasa cukai jualan pun ada yang peringkat negeri. So unless Malaysia kita sedia semak balik perlembagaan dan semak balik state list, federal list, kita kena akui bahawa banyak beban diambil oleh peringkat persekutuan. Dan apabila banyak beban pengurusan dan pentadbiran negara dan negeri ini dibuat oleh persekutuan, maka ada sebabnya mungkin pulangan ataupun kutipan cukai dan juga kutipan pendapatan daripada negeri-negeri di Malaysia ini banyak yang mengalir ke persekutuan. Jadi dia bukan hanya boleh dilihat satu sudut, kena juga tengok sudut perbelanjaan dan tanggungjawab dan beban, kalau kita boleh gunakan istilah itu, yang diambil oleh federal. Dan sebab itulah model federalisme kita ni macam ini dan bukan macam US. Ya, saya rasa untuk menjelaskan apa yang Syaril kata ni, macam ni lah. Kalau kita ambil 10 bilion daripada negeri X, negeri X itu mengharapkan bahawa mereka akan terima sebahagian daripada 10 bilion. 10 bilion tu dalam erti kata cukai lah. Kalau kita dapat dari segi hasil negeri itu 10 juta dapat kepada pusat, federal. Jadi negeri itu akan kata adil sekiranya kita dapat sebahagian besar daripada 10 juta tu semula. Sebab kau dah collect daripada aku nak lah benda tu. Tetapi kita tak boleh tengok hanya pemberian secara langsung yang diberi kepada kerajaan negeri. Kita kena breakdown lah. Ini kerajaan persekutuan kena jelaskan kepada negeri-negeri. Sebenarnya apa yang diperolehi oleh negeri-negeri bukan hanya pemberian terus yang dapat kepada kerajaan negeri,
tetapi juga segala tanggungan kerajaan persekutuan di dalam negeri tersebut. Apa dia? Sebagai contoh segala benda yang ada dalam senarai federal lah. Pendidikan, kesihatan, keselamatan, pembayaran gaji guru, gaji doktor, gaji misi, gaji tentera, gaji polis yang ada di negeri tersebut juga adalah pemberian kepada negeri tersebut. Itu yang saya maksudkan tadi. Tetapi saya nak sebut bahawa kita tak boleh tolak realitinya, Syaril, bahawa memang dari segi pembangunan dia memusatkan di Lembah Kelang untuk terlalu lama. Dan benda ni kita boleh tengok dengan mata kasar saja. Ya, kalau kita tengok dengan mata kasar kita, pembangunan di Lembah Kelang dan pembangunan di negeri-negeri lain termasuk negeri Johor yang menjadi negeri yang sangat strategik sekarang ni, yang kita nak bangunkan sebagai the second growth engine of Malaysia, kita kena akui bahawa I think the states have not received their due allocation. Ya, sebab itu barulah kita nak bincang soal pengangkutan awam di Johor, baru ada RTS, sampai ada bekas Perdana Menteri yang secara sinis buat posting, ya. So saya rasa bukan hanya untuk Johor tetapi untuk negeri-negeri lain perlu ada penjelasan bahawa apa yang didapat itu bukan hanya pemberian secara langsung dan juga grant ataupun pemberian daripada kerajaan, tetapi juga segala tanggungan kerajaan persekutuan dalam bentuk perkhidmatan dan juga dalam bentuk jentera kerajaan yang ada di negeri tersebut. Tetapi akui juga bahawa pembangunan telah terlalu banyak dipusatkan di Lembah Kelang sejak beberapa dekad ini. Ya. Pertama, istilah KJ gunakan tanggungan tu lebih tepatlah daripada istilah saya tadi, beban. Tanggungan is a better word. Kedua, KJ betul dari segi pengiktirafan bahawa pembelanjaan pembangunan ni harus lebih adil, saksama. Saya rasa bermula zaman Pak Lah nampak ada kesungguhan untuk buat perkara itu supaya tidak hanya di Lembah Kelang. Dia wujudkan koridor. Ya. Jadi itu titik mula mungkin dalam zaman yang lebih moden ini, yang mana benda itu berlaku dan diteruskan oleh PM-PM seterusnya, pentadbiran seterusnya. Tapi untuk tambah poin KJ, saya rasa okey, poin itu betul. Cuma mungkin kalau ada negeri yang nak berbunyi hal ini lebih besar dan lebih kuat, barangkali negeri-negeri seperti di Pantai Timur yang boleh cakap kami yang khazanah bumi yang ada di Kelantan, di Terengganu itulah sebenarnya yang fund banyak pendapatan kerajaan pusat, maka mungkin mereka pun akan cakap kalau macam tu sebenarnya kami dulu yang harus didahulukan dari segi pembangunan yang lebih saksama. Sabah pun sama. Itu masing-masing lah. Saya rasa Pemangku Sultan Johor dia cakap bagi pihak negeri Johor. Ya, fair. Dan hari tu masa MB ini Samsuri datang kat sini pun dia cakap benda yang sama dari konteks Terengganu. So point yang saya nak sebut adalah saya rasa kerajaan perlu cakna lah dengan permintaan daripada negeri-negeri ni. We are entering a new phase of federalism in Malaysia disebabkan pola politik yang berubah. Kalau pola politik dulu BN kuasai daripada pusat, center is strong. Sekarang ni center is weak dan PMX bergantung kepada terlalu banyak kepentingan negeri, kepentingan parti, dan sebab itu mereka bersuara. Dan bila mereka bersuara dari segi political leverage kena bagi perhatian. That's all. Ya. Okay. Syaril, ada satu isu yang ialah ini kita nak bagi penjelasan tapi pada masa yang sama nak tegur sikit lah. Sebenarnya isu ni isu yang boleh dikatakan sebagai isu 3R yang dimainkan di media sosial, yang tak berapa helpful dalam kita memupuk perpaduan negara. Ini berkenaan dengan program kewarganegaraan. Ya. Program permohonan kewarganegaraan dan taklimat penerangan kewarganegaraan yang dianjurkan oleh Yang Berhormat Andrew Chen, iaitu Adun Stulang dan Yap Chun Kiong, penyelia program kewarganegaraan Pulau Pinang di mana? Di Johor Bahru. Kes ini dia di Johor Bahru, di Plaza Sentosa Johor Bahru. Dan poster iaitu taklimat dan penerangan ada dikeluarkan, tetapi selepas isu ni meletup ditangguhkan. Ya, sebab JPN, Jabatan Pendaftaran Negara, telah keluarkan kenyataan bahawa program itu bukan anjuran bersama jabatan itu, malah tiada jemputan penyertaan ke program terbabit diterima JPN. Dan JPN deny lah
ya, bahawa benda ni adalah sesuatu yang dianjurkan dengan kerjasama JPN, dan JPN turut menjelaskan sebarang permohonan berkaitan kewarganegaraan hanya boleh dibuat di kaunter pejabat JPN dengan kehadiran pemohon itu sendiri. Okey, Syaril, saya nak ceritalah sikit dan jelaskan sikit kepada pendengar dan juga penonton KS ni berkenaan dengan permohonan kewarganegaraan, ya. Sebab di Penang pun ada juga program ini yang dibuat. Yang Berhormat Lim Siew Kim, Ahli Exco Kerajaan Negeri Pulau Pinang, merangkap pengerusi pembangunan sosial. Dia dia dah dibuat program ini pada yang diluluskan oleh Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri pada 1 Februari 2013. Jadi dah lama Penang buat. Dan ada di bawah Exco ni ada 4 pegawai pembantu kewarganegaraan. You know why? Sebab ialah di kalangan sebahagian daripada penduduk Malaysia yang tidak ada IC biru ni, mereka mungkin ada IC merah, mereka susah untuk mendapat kewarganegaraan seperti disebabkan macam-macam lah, lewat sijil lahir, daftar lewat kad pengenalan, permohonan kewarganegaraan Malaysia dan sebagainya. Dan mereka buat program ini untuk membantu mereka buat permohonan. Yalah, dalam media sosial kita tengok ada yang menganjing dan mengecam, kata diorang ni tak fasih berbahasa Malaysia, sebab itulah kena ada pegawai yang membantu mengisi borang dan sebagainya. Tapi ini realiti. Dan mereka ni dah duduk di Malaysia sekian lama, dan mereka ni ada keluarga yang juga warga negara Malaysia. Dan kalau tak layak, maka JPN akan tolak lah. Tetapi isu dia adalah wakil rakyat ni daripada DAP, dia nak buat program untuk tolong orang. Saya rasa tak ada masalah sebenarnya. Nak tolong orang ni tak ada masalah. Dan saya sedih lah tengok, dalam hal ini saya agak sedih tengok DAP dikecam sebab mereka nak tolong. Sebab akhirnya bukan mereka yang bagi kewarganegaraan pun, bukan DAP yang, wakil rakyat DAP yang bagi pun. It still has to be sent to JPN, dan JPN has to approve or to reject. Ya, so mereka hanya membantu. Jadi saya sedih lah bila tengok kes macam ni, Syaril. Tetapi untuk memastikan bahawa isu ni tak meletup lain kali, DAP pun jangan tone deaf lah, sebab benda ni kita tahu adalah bola tanggung. Benda ni kalau dia keluar program poster macam ni, dia akan jadi bola tanggung untuk Akmal. Dia akan smash. So buatlah bersama dengan JPN. Ya, cadangan saya buatlah bersama dengan JPN. JPN saya rasa tidak akan ada masalah untuk mengadakan outreach program. Ya, contohnya pegawai JPN ada di situ bagi taklimat. Lepas tu DAP boleh tolonglah semua pemohon-pemohon ini untuk lengkapkan permohonan mereka dan hantar ke JPN. Apa pandangan Syaril? Ya, dari segi substantifnya tak banyak saya nak tambah, KJ. Kerana saya rasa kita sependapat dalam hal ni. Kita pernah ada di sofa keluar sekejap Menteri Dalam Negeri yang mana kita dah banyak berbincang dengan beliau tentang perasaan kita bila melihat, dan pengalaman kita sedikit sebagai ahli politik. KJ mungkin lebih banyak pengalaman di kawasan sebagai ahli parlimen, membantu kes-kes tertentu, dan memang ada real kes. Dan bila kita berjumpa dengan manusia dan kes yang memang kita tahu benda tu genuine. Yes. Dan kita tahu ramai anak kecil yang tak boleh pergi sekolah disebabkan status kewarganegaraan tu tak selesai, dan bukan dosa dia. Soal dia mungkin whatever lah, yang dulu mak ayah dia tak daftar lambat. Dan ada juga kes KJ yang kalau boleh kita cakap terang lah, saya yakin sebahagian daripada kes ni adalah kes kahwin nombor 2. So kahwin nombor 2, kahwin di seberang, bila balik Malaysia tak nak mendaftar sebab takut kantoi dengan bini pertama. So bila tak daftar, berbulan-bulan tak daftar, and then after that, yelah, anak tu jadi mangsa. Dah besar tak boleh pergi sekolah dan sebagainya. So semangat itu bila kita nampak, bukan kita kata tak ada orang yang ambil kesempatan, mungkin ada, tapi kes ini juga kita perlu ambil perhatian lah. Saya rasa sama jugalah semangat yang dibuat oleh YB Andrew ni. Tujuannya begitu. Sebab isu ni merentasi kaum. Ada je orang Cina macam ni, ada juga orang Melayu yang macam ni juga kes dia. So saya nampak perkara ni soal branding. Mungkin tajuk tu kalau boleh janganlah dinamakan program permohonan kewarganegaraan.
Mungkin boleh jenamakan semula dan saya that branding is fail lah. Branding tu memang cari nahas sikit. Memang And then dah tentu sekarang ni DAP dah kena biasa berada dalam kerajaan. Mereka bukan lagi pembangkang. Bila ada dalam kerajaan, menjadi parti kerajaan, sebenarnya ada banyak advantage. Dan salah satu advantage ni adalah boleh minta agensi kerajaan bersama dalam program. Dan saya rasa JPN tak akan tolak. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Jadi saya rasa ini soal mungkin pengalaman ataupun pengajaran lah untuk diperbaiki, dan saya harap tidak ditunggang kuat sangat oleh mana-mana pihak, sebab ini adalah isu bagi saya kemanusiaan jugalah. Saya rasa dua lah. Yang pertama ni, jangan ditunggang oleh mereka yang nak politicize isu ni, tapi kepada mereka yang nak menganjurkan benda ni juga kena ada political antenna sikit lah. Maknanya antena politik dia kena tajam sikit lah. Sebab kalau tidak, anda memberi bola tanggung kepada orang yang nak tunggang. Dan we take many steps back in terms of national unity just because of something like this yang sebenarnya well-meaning, tetapi dari segi branding macam Syaril kata, dia fail sikit lah. Last thing KJ, sebab dah terlanjur saya sebut kes kahwin nombor 2 tu. Ni adjacent issue. Nothing to do with you, don't worry. Or you. No, or me. Ini adalah soal, ada tak KJ pernah rasa, kalau kita nak kahwin kan kita ada kursus macam-macam kan? Mungkin kena ada satu kursus lah untuk semua lelaki yang ada hasrat, hajat untuk kahwin nombor 2 ni, untuk tahu tanggungjawab yang berkenaan dengan memastikan pendaftaran itu berlaku di Malaysia. Maknanya kalau nak kahwin seberang, kenalah buat proses sepenuhnya supaya mereka faham bahawa benda ni kalau tak buat betul, boleh ada kesan yang negatif kepada zuriat. Adakah KJ setuju kita mencadangkan selain daripada kursus untuk mengetahui tentang hukum dan sebagainya, tapi ada juga kursus untuk memastikan ada rasa tanggungjawab oleh lelaki yang nak buat benda ni, untuk pastikan kalau ada anak besok memang kena daftar straight away. Saya rasa saya tak minat untuk mengulas isu ni. Okay. Sebab tak relevan pada kehidupan kita. Tak relevan dengan isu yang disenaraikan oleh researchers kita. Okay. Alright. Tapi kita jangan ditafsirkan yang bukan-bukan. Apa yang KJ mengelak, kita ambil maklum lah apa yang cadangan yang dibuat oleh Syaril tadi. Okay, kita akan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 109. Keluar sekejap, banyak isu-isu tempatan untuk kali ini. Ini isu yang kelima untuk episod kali ini, DLP Dual Language Program. Ini program Kementerian Pendidikan Malaysia yang memberi pilihan kepada sekolah, kepada ibu bapa dan sekolah untuk menggunakan bahasa Inggeris sepenuhnya dalam PDP, iaitu pengajaran dan pembelajaran mata pelajaran sains dan matematik. Apabila kita mansuhkan PPSMI beberapa tahun selepas itu, kita memperkenalkan DLP, iaitu memberi kuasa kepada sekolah, ibu bapa dan sekolah untuk menentukan di sekolah mereka sama ada mereka nak meneruskan pengajaran dan pembelajaran sains dan matematik dalam bahasa Inggeris. Tetapi bermula kalender akademik sesi 2024-2025, KPM telah keluarkan garis panduan guideline yang baru mengatakan bahawa pelaksanaan DLP perlu memastikan sekurang-kurangnya satu kelas pada setiap tahun tingkatan yang nak melaksanakan DLP ini, ada satu kelas daripada satu tahun itu melaksanakan PDP menggunakan bahasa kebangsaan sebagai bahasa penghantar. So saya juga ada baca yang Muhammad Fadlina Siddiq kata ini soal kefasihan dan penguasaan bahasa Melayu. Dia risau bahawa ada yang tak cukup fasih dalam bahasa Melayu. Tapi bagi pandangan saya, Syaril, sebab isu ni jadi isu, ada sekolah Cina di Pulau Pinang yang menolak arahan baru ini. 11 sekolah yang mendakwa arahan terbaru itu tidak boleh dilaksanakan kerana tiada pelajar yang berminat untuk mengambil 2 mata pelajaran, sains dan matematik dalam bahasa Melayu. Logik ya, dalam sekolah tersebut memang tak ada murid ataupun tak ada ibu bapa yang minat nak buat dalam bahasa Melayu sebab dah di-offer DLP. Selain menyatakan arahan baru itu mengakibatkan kekeliruan dan menjejaskan psikologi murid, saya faham. Menteri yang Muhammad Fadlina dalam satu kenyataan memberi pengesahan bahawa arahan serta garis panduan baru yang telah dikeluarkan pada Mac mesti dipatuhi oleh semua sekolah yang melaksanakan DLP, dan sesi libat urus sedang dijalankan dengan sekolah-sekolah yang terlibat dalam pembantahan ini. Apa pandangan Syaril?
Pandangan saya ni antara isu yang berulang-ulang lah. Daripada saya kecil sampai saya besar, besok saya dah jadi atuk pun saya rasa benda ni tak habis lagi. Sebab dulu PPSMI, kemudian pada tahun 2015 kot, zaman Datuk Seri Najib dan pemandu, ni salah satu inisiatif yang keluar daripada pemandu tak silap saya, yang mengambil langkah dual language program yang hasratnya memberi hak kepada ibu bapa lah kononnya untuk menentukan apa sebenarnya jenis bahasa pengantar yang kita nak untuk subjek-subjek tertentu. Dalam hal ini saya rasa yang tinggal sains matematik lah kan, yang menjadi perkara yang dibincangkan sekarang. Jadi soal penguasaan bahasa Melayu dalam subjek-subjek lain dalam sekolah itu, sejarah ke bahasa Melayu tu sendiri itu tak dipertikaikan. Ni hanya soal sains dan matematik kan. Pada pandangan saya, perkara ini kalau boleh kekal seperti mana DLP yang asal. Dan saya harap sesiapa yang juga nak mempolitikkan isu ni, terutamanya kalau orang tu datang daripada Barisan Nasional, ingatlah benda ni zaman Tok Najib punya ni. So sebenarnya, dan sama juga kalau Perikatan Nasional pun perkara ni wujud sebelum ini, sebelum kerajaan baru ni. Guana yang cakap jangan dasar di bawah kerajaan ini lagi mundur berbanding dengan BN dan Perikatan PN. Nasional. Jadi semua parti sebenarnya yang pernah jadi kerajaan pernah melalui dan sebenarnya menyokong semangat DLP yang asal. Ya. Saya tak nak disalah tafsir bahawa tidak memperjuangkan kepentingan bahasa Melayu dan sebagainya. Tapi pandangan saya KJ sebagai... How can you say... adalah. Macam mana boleh cakap benda tu? KS Because ni... you just started in English. Yeah, exactly. KS ni memartabatkan bahasa Melayu. Ya. Tapi setiap episod kita ada teguran lah. Sebab Biasalah, kita bahasa rojak dan biasalah. sebagainya kan. Okay, tak apa. Tapi pandangan saya sebagai KS, tetapi juga sebagai seorang bapa, saya sukalah kepada semangat DLP ni memberikan saya pilihan untuk nak pilih, dan kalau sekolah itu cukup demandnya untuk permintaannya untuk dalam bahasa Inggeris, maka ada kelas bahasa Inggeris. Kalau tidak, dalam bahasa Melayu. Mungkin yang perlu ditambah baik, kalau nak ditambah baik, cadangan pada menteri dan kementerian ialah mungkin kecilkan kalau boleh lah, kalau kita ada sumber dan ada kemampuan, kecilkan saiz kelas yang menjadi minima untuk DLP itu wujud. Jadi benda ni dah boleh jadi dua-dua tau KJ. Maknanya kalau yang nak ada kelas, contohlah dalam sekolah Cina ni, katakanlah ada 10 ibu bapa yang nak dalam bahasa Melayu. Buatlah kelas dalam bahasa Melayu tapi 10. So mungkin beban sikit, tapi kalau ada kemampuan buat perkara tu. Sama juga kalau sekolah bukan di Bukit Damansara, bukan di tengah-tengah Kuala Lumpur, tetapi di luar bandar, dan ada 10 ibu bapa yang cakap saya nak kelas dalam bahasa Inggeris. Adakan juga kelas tu. Jadi besarkan pilihan tu, bukan kecilkan. Jadi saya rasa itu semangat yang perlu kembalilah kepada dasar kementerian. Dan mungkin backdrop kepada perkara ni, benda yang belakang tabir yang kita pernah baca dan kita pernah ulas KJ ialah ada dakwaan, saya tak tahu betul ke tidak, ada dakwaan bahawa ada usaha-usaha tertentu menggunakan jalan-jalan tertentu untuk memperkecil DLP ni. Oh, I think that is memang pasti. dengan izin, that is the mood music. Memang pasti. That is happening. Kalau saya nak buat satu andaian, sebenarnya dari segi institusi KPM, dia orang tak pro DLP. Maknanya ada penjawat awam yang tak suka. Bukan nak kata penjawat awam, tetapi macam cara katalah mood music dia. Dari segi sentimen institusi tu, tak berapa gemar kepada tak suka kepada DLP. DLP ni sesuatu yang mereka tolerate disebabkan menjadi program di bawah Datuk Seri Najib. Jadi dia tolerate lah bila dia ada nampak ada menteri yang dia boleh guna untuk boleh pengaruh untuk menghakiskan kewujudan DLP ni. Dia akan buat lah. Dan kita tengok bahawa ini adalah langkah-langkah yang kecil, tetapi langkah-langkah ke arah merumitkan kewujudan DLP. Kalau tak terlalu sensitif, saya tanya KJ, kenapa agaknya mereka tak gemar? Sebab benda ni dah wujud lama dah, hampir 10 tahun. So maknanya dah biasa buat. Satu, kita tak boleh tolak kemungkinan bahawa dari segi pejuang bahasa dalam kebangsaan, KPM, dia memang tak suka ada choice. Yang kedua, ini lebih kepada pemikiran institusi yang centralized lah. Dia tak suka decentralization.
Ya, walaupun dalam blueprint pendidikan yang dibuat zaman Sri Idris Yusof kalau tak silap saya ataupun Tan Sri Mahyudin, memang disebut langkah ke hadapan adalah dengan kita menurunkan kuasa dan pilihan kepada sekolah, kepada daerah, kepada ibu bapa dan sebagainya. Mereka tak suka. Mereka lebih suka kepada satu sistem yang dan juga dasar yang dipandukan daripada pusat ataupun centralized. Sebab itu bila disebut tentang DLP ni, saya tengok video menteri, dia kata ini bukan dasar. Ini adalah cuma program. So di situ kita boleh tahu, this is not a policy, it's just a program. Maknanya boleh dibatalkan, boleh so di situ, dan saya percaya talking point tu datang daripada institusi KPM itu. Sebab itu ayat agak spesifik. Dan mesti dia kata Yang Berhormat Menteri, ni bukan dasar pun, ni cuma program yang kita tolerate selama ni. Satu lagi perkara yang mungkin perlu kita masuk dalam perbincangan ni dan pemikiran ni adalah keadaan di mana sekolah kebangsaan itu memang sentiasa teruji status dia sebagai sekolah pilihan ibu bapa. So bagi saya, apa saja yang kita boleh buat untuk buatkan sekolah kebangsaan tu, aliran kebangsaan itu pilihan, kita cubalah buat perkara tu. So kalau DLP salah satunya yang membuatkan orang lebih gemar untuk hantar anaknya ke SK dan bukannya pada SJK ataupun sekolah swasta yang berada sikit, sekolah antarabangsa, kita try lah. Sebab kita ambil keputusan tidak memaksa kan. Kita tak nak cakap menutup sekolah vernacular dan sebagainya, tapi kita kena buat sekolah aliran kebangsaan ni sebagai pilihan. So buatlah benda yang boleh menambah kepada orang nak hantar ke situ. Okey Syaril, topik yang terakhir untuk episod kali ni adalah berkenaan dengan isu kegemaran saya, isu mengisap vape. Baru-baru ni itulah menerusi portal Semuanya Bola yang menyiarkan artikel pasukan bola sepak hijau kuning, iaitu pasukan bola sepak Kedah Darul Aman, dikatakan akan mendapat tajaan daripada syarikat pengeluar vape Nano Sticks. Belum ada pengesahan lagi, tapi memang adalah Nano Sticks ini. Untuk makluman pendengar dan penonton setia Keluar Sekejap yang perlu diberi penjelasan, sebab saya tahu anda tidak mengisap vape. Nano Sticks ini adalah jenama vape, jenama vape. Selain itu, Adun Kota Seputih daripada Bersatu dalam satu hantaran di Facebook menyatakan satu program Endure Race, iaitu Kedah International Horse Endurance. Program Endurance, bukan Endure Race, Endurance. Kedah International Horse Endurance akan dianjurkan di Kedah menerusi tajaan Nano Sticks. Sebelum ini Adun Kota Seputih tersebut juga membuat satu hantaran tentang satu program CSR anjuran pusat khidmatnya, yang mana Nano Sticks menyumbang sebanyak 100 payung niaga kepada peniaga-peniaga kecil di dalam Dun Kota Seputih. Okey, isu ni apa? Isu ni adalah bahawa pengiklanan rokok tak dibenarkan. Di bawah undang-undang lama, pengiklanan rokok tidak dibenarkan. Undang-undang sedia ada lah. Tak, sebab undang-undang yang lama, sebab undang-undang tu dah tak boleh pakai. Sebab undang-undang baru belum lagi boleh dikuatkuasakan. That's the problem. Kita tahu kan di kelompongan ni undang Akta Kawalan Produk Merokok demi Kesihatan Awam 2024 diluluskan di Parlimen pada bulan Disember dan diwartakan pada 2 Februari tahun ini. Tetapi belum lagi boleh dikuatkuasakan. Antara lain sebab peraturan belum sedia lagi. So cannot be enforced. So bila kita mansuhkan ataupun kita keluarkan daripada undang-undang lama, kita buat undang-undang baru tapi tak ada peraturan, maka dalam keadaan hari ni you can advertise. Sebab itu vape diambil kesempatan untuk buat pengiklanan. Sebenarnya tak boleh. Kalau syarikat rokok tak boleh. Kalau Syaril masih lagi ingat, saya tak pasti Syaril dah lahir ke tidak. Dulu Liga Malaysia ada Dunhill. Ada semi-pro time. Ingat kan? Dunhill. Dunhill. Lepas tu kita ada iklan TV Salem Holiday, ada penggambaran di New Zealand dan sebagainya. Betul. Salem kan. Dah tak boleh dah. Sebab kita dah ada akta dan kita menandatangani perjanjian antarabangsa Framework Convention on Tobacco Control, memang tak boleh. Tetapi bila tak ada garis panduan, bila menteri kata akan ada garis panduan tetapi masih belum lagi buat, maka apa yang Nano Sticks buat ini, walaupun kita bantah, tetapi dari segi undang-undang tak ada apa-apa yang kita boleh buat. Dan mereka sebagai peniaga, sebagai perniagaan, mereka mengambil kesempatan.
Sebab mereka tahu bahawa tak salah. Sebab itu ada acara yang dibuat sewaktu bulan puasa dan sebagainya yang mana penaja dia adalah syarikat vape. Dan semakin banyak penajaan yang dibuat oleh syarikat vape. Jadi kesimpulannya senanglah ya Syaril. Kesimpulannya adalah cepat untuk membawa garis panduan itu ke Jemaah Menteri supaya dipersetujui agar dapat dikuatkuasakan supaya Seksyen 8 dan 9 akta yang diluluskan pada bulan Disember itu dapat dikuatkuasakan. Apa iaitu? Melarang mana-mana pihak untuk membuat pengiklanan, promosi ataupun tajaan produk tembakau, bahan merokok atau produk pengganti tembakau tiruan bagi apa-apa tujuan. Dan memberi kuasa kepada menteri untuk membuat peraturan secara lebih khusus termasuklah berkaitan pengiklanan, tajaan dan promosi. Sekarang ni kelompongan. Vape boleh buat penajaan ataupun boleh buat pengiklanan, which is wrong. Ya, so kita harap bahawa cepatlah. Kalau tak cepat bertindak, maka lagi banyaklah penajaan dan pengiklanan akan dibuat oleh Nanosticks dan kesannya lebih ramai lagi orang muda akan terjebak dengan pengisapan vape dan sebagainya. Okey KJ, episod yang agak padat pada kali ini, agak singkat daripada biasa. Mungkin nak seminit 2 minit, apa harapan KJ? Pertama, ini mungkin episod terakhir sebelum Hari Raya Haji. Tapi sebelum tu, saya tengok komen episod lepas, walaupun episod lepas tak banyak viewers, tapi banyak komen positif yang suka kepada konten. So kita sekarang ni di KS tengah mengimbangi antara mereka yang suka kepada politik dan hanya percakapan politik tempatan saja, dan juga pendengar tegar kita yang suka kepada isu-isu antarabangsa, isu geopolitik. Sebab episod yang lepas dengan Dino Patijalal, bekas Menteri Timbalan Menteri Luar Indonesia, dan banyak komen yang saya tengok kata kita nak lebih macam ni. Tapi kita kalau kita buat konten macam tu, kita tak akan dapat hits yang tinggi. Ya, dia mungkin hits yang kurang, tetapi dari segi depth of discussion tu dan juga dari segi diversity, kepelbagaian discussion tu lagi luas. Tak tahulah cara macam mana kita punya direction ni. Saya punya pandangan 70-30 je. 70-30. Dia macam politik. Apa ni 70-30 ni? 70% kita buat benda yang kita rasa betul dan kita suka. 30% kita kena buat populis. benda yang tak betul lah. Tak, 30% kita kena quote-unquote populis. So jangan 30-70. Biarlah 70-30. Tak boleh 50-50. 50-50 saya lebih gemar pada lebih untuk pastikan kita buat benda yang kita rasa bagus dan substantif, dan kita harap kita boleh pujuk lah pendengar setia kita untuk, walaupun topik tu mungkin tak hangat, tak panas, tak viral, tetapi benda tu ada kebaikannya lah untuk membuka minda dan perspektif barangkali. Sebab setiap kali kita buat episod yang substantif, yang membincangkan isu antarabangsa, geopolitik, dan bila viewership kita turun, saya terpaksa mainkan watak yang agak agresif untuk kejar balik kita punya viewers. Sebab cara main selamat. Saya bukan main selamat. Sebab saya terpaksa macam attack PMX semua. Bukan kerana saya nak, tapi sebab saya tengok you play safe, and then kita buat program Because dengan I'm Indonesia, dengan semua guy. ni, orang pun tak tengok. Lepas tu saya kena agresif lah, dan naik balik jadi 200,000. Saya kena kecam. Sebab itu kita adalah partner yang baik dalam KS ni KJ. Sebab saya mengambil 70-30 dan KJ kadang-kadang 30-70. Jadi dia fair lah in the end. Fair. Anyway, on a lighter note, adakah KJ excited untuk permulaan Euro 2024? Ya. Saya sangat excited sebab excited. Bola kan, kita suka bola. Dan saya penyokong England. England tak pernah menang apa-apa. Tapi the favourite kali ni. Saya rasa France kot favourite. France. I feel lah France better. Boleh tengok Jugador, kita punya sister podcast juga, tentang liputan tentang Euro. Tapi rasa England boleh menang. Saya rasa England boleh menang, tapi setiap kali pun saya rasa macam tu dan tak pernah menang. Tapi this one kali ini nampak berbeza lah, rasa berbeza. Pemain-pemain serangan mereka terutamanya Bellingham, Foden, itu semua pemain-pemain bertaraf dunia terbaik yang kalau tak lepas juga kali ni saya tak tahu lah macam mana. Apapun ini adalah musim panas yang syarat dengan acara sukan. Olimpik Paris Olimpik, dan kita tengok prestasi kontingen Malaysia sama ada dapat menang. Ada sasaran ke? Dah ada sasaran? Belum lagi. Tetapi sudah pasti kemenangan
pingat emas pertama dalam sejarah Olimpik, Yang diimpi-impikan. menjadi impian negara dan juga rakyat bersama. Ini episod terakhir sebelum Hari Raya Barangkali Aidiladha. kecuali ada last minute recording. Ya, saya rasa tidak. Tetapi kita juga ada penaja pada episod yang lepas yang boleh kita sebut sekali lagi dan kita letak link di show notes juga kali ini, iaitu Korban Barakah. Korban Barakah. Korban Barakah. Kalau belum lagi buat sumbangan ataupun pembayaran korban, boleh mengambil bahagian dalam Korban Barakah. Ya, saya ucapkan selamat Hari Raya Aidiladha kepada seluruh umat Islam dan juga penonton dan juga pendengar setia Keluar Sekejap Maaf Zahir dan Batin. Sama daripada saya, selamat Hari Raya Aidiladha. Terima kasih.